Hello again. Welcome back to Madam Halijah class. In this video, we are going to learn about dynamic equilibrium and law of mass action. In this video, you are going to learn about the characteristic of a dynamic equilibrium system and law of mass action. Let's begin. Equilibrium is a state in which there are no observable change as time goes by. Nah, apa itu? Keseimbangan adalah satu keadaan di mana selepas satu ketika tidak ada lagi perubahan yang diperhatikan kepada satu sistem tindak balas. Ada dua jenis keseimbangan. Keseimbangan fizikal dan keseimbangan kimia. Physical equilibrium melibatkan perubahan fizikal. Involves physical change. Contohnya perubahan daripada keadaan liquid menjadi gas dalam molekul air ini. Ni, tindak balas ini. Remember, tindak balas ke sini adalah tindak balas forward reaction dan tindak balas ke belakang adalah reverse reaction. Dan physical equilibrium melibatkan keadaan fizikal saja. Okay? Dan number of H2O molecules leaving. Maksudnya bilangan molekul air daripada keadaan liquid ini berubah menjadi keadaan gas adalah sama dengan number of H2O molecule, bilangan molekul air yang kembali semula menjadi liquid. Itu yang dimaksudkan dengan keseimbangan fizikal. Chemical equilibrium pula adalah satu keadaan di mana rate of the forward reaction adalah sama dengan rate of the reverse reaction. Perhatikan tindak balas di antara N2O4 gas menjadi NO2 gas. N2O4 gas adalah gas yang tidak berwarna dan NO2 gas adalah gas yang berbentuk yang berwarna brown, perak. Pada satu suhu tertentu kita akan dapat banyak brown gas. So, ini gambar yang Madam tunjukkan ini just to show you bagaimana warnanya gas-gas N2O4 dan NO2 ini. Yang ini adalah N2O4, dia adalah gas yang colorless. Dan di sini adalah apabila N2O4 dan NO2 telah bercampur. Maksudnya telah ada NO2 yang terbentuk, nitrogen dioxide yang terbentuk. Jadi dia warna perak. Ini warnanya perak. Pada awalnya, katalah kita ada satu bekas yang tertutup, sealed flask, yang diletakkan pada 100 darjah Celsius. Di dalam bekas itu ada N2O4 liquid. Dalam ini, Madam letakkan N2O4 liquid. Ia tidak berwarna. N2O4 colorless kan? Okay, selepas beberapa ketika, sebaik saja tindak balas bermula, NO2 yang berwarna brown akan mula terbentuk. Dan kita perhatikan bekas yang tadinya tidak berwarna perlahan-lahan menjadi terang. As time goes by, dia menjadi semakin perak. Dan perak. Dan perak. Sampai satu ketika, warna perang itu kekal. Tidak berubah lagi. Walaupun masa berlalu, no further color change can be seen. Tidak ada lagi perubahan warna. Apabila tiada perubahan warna diperhatikan lagi, bermaksud kadar pembentukan NO2 adalah sama dengan kadar pembentukan N2O4 oleh NO2. Maksudnya, rate of the forward reaction telah menyamai rate of the reverse reaction. Keseimbangan telah dicapai, di mana rate of forward reaction sama dengan rate of reverse reaction. Dengan lain perkataan,
kadar pembentukan NO2 oleh N2O4 telah menyamai kadar pembentukan N2O4 oleh NO2. Dan concentration of N2O4 dan NO2 menjadi constant. Kepekatan menjadi constant, tetapi tidak sama. Okay, constant doesn't mean same. Constant tu maksudnya tidak berubah lagi. Tapi concentration itu bukanlah nilai dia sama. Nilai dia tidak sama. Tapi dia telah menjadi tetap. Jika kita lukiskan graf concentration versus time seperti yang kita pelajari dalam video sebelum ini, inilah yang kita dapat perhatikan. Selepas satu masa tertentu, lepas pada T1 ini, kamu dapati concentration N2O4 dan NO2 ini menjadi tetap, constant, tidak berubah lagi. So, remember, concentration of N2O4 dan NO2 ini, nilai dia kan lain. N2O4 ada satu nilai di sini dan NO2 ada satu nilai di sini. The value is not the same. So, perhatikan ini 3 lagi bentuk graf, concentration versus time, bagi tindak balas yang sama. Apa yang berbeza di sini? Apa yang berbeza di sini ialah dalam graf yang pertama ini, katalah ini graf A, ini graf B, ini graf C. Apa yang berbeza antara graf ini adalah dalam graf A, tindak balas dimulakan oleh NO2 kerana NO2 itu yang ada nilai awal ini. N2O4 kosong, sini. Dalam graf B, dia dimulakan dengan N2O4, dia ada satu nilai di sini, N2O4. Tapi awal-awalnya NO2 kosong. Okay. Dia dimulakan oleh siapa? Dan perhatikan perubahan kepekatan dengan masa. Dalam graf C pula, tindak balas dimulakan dengan N2O4 dan NO2. Pada awal-awal tindak balas itu, kedua-dua bahan ini sudah wujud. Dia bukan bermula dengan kosong seperti mana graf A dan graf B. Dalam graf C ini, NO2 ada satu nilai, N2O4 pun ada satu nilai. Okay. Dan perhatikan, apabila equilibrium telah dicapai, okay, di manakah equilibrium itu mula dicapai? Jika madam tanya, antara graf A, graf B, graf C ni, di manakah equilibrium itu mula dicapai? Okey, kamu dapati bahawa equilibrium mula dicapai pada ketika ini. Di mana kepekatan mula menjadi constant. Bila kepekatan mula menjadi constant, di situlah equilibrium telah dicapai. Okey, dan take note that walaupun setiap kes ini, equilibrium telah dicapai, concentration of NO2 dan N2O4 tetap tidak menjadi sama. Dia tidak sama. Dia hanya menjadi tetap saja. Dia tidak menjadi sama. Okey. Jadi, sesuatu sistem yang berada pada keseimbangan akan mempunyai kepekatan reaktan dan produk yang constant over time. Maksudnya apabila keseimbangan dicapai, kepekatan reaktan dan produk menjadi tetap. Dan yang kedua, semasa keseimbangan telah dicapai, rate of forward reaction sama dengan rate of reverse reaction. Dan juga, pada masa keseimbangan telah dicapai, Q akan sama dengan K. Apa itu Q, apa itu K? Kita akan belajar dalam kelas yang berikutnya. Jadi ini adalah 3 ciri bagi sistem yang berada di dalam keseimbangan. These are characteristic of a system in equilibrium. Law of mass action, also known as hukum tindakan jisim. Also known as law of chemical equilibrium, hukum keseimbangan kimia. Law of chemical equilibrium menyatakan bahawa, apa ini? For any equilibrium at a given temperature,
Bagi satu sistem dalam keseimbangan yang berada pada suhu tertentu, hasil darab kepekatan produk, ni, the product, ni, produk di sini bermaksud hasil darab. The product of the concentration of product. Maksudnya hasil darab kepekatan bagi produk yang yang raised to a power equal to its coefficient dalam chemical equation dibahagi dengan hasil darab kepekatan reaktan yang raised to a power coefficient-nya adalah sama dengan satu constant. Bolehkah kamu hafal ni? Terlalu panjang ya? Baik, jika dia terlalu panjang, kita boleh pendekkan. Law of mass action menyatakan bahawa bagi satu sistem yang berada pada keseimbangan pada suhu tertentu, ratio ini adalah sama dengan satu constant. Nah, ini yang pendek. Maksudnya tadi dia kata, law of mass action states that hasil darab kepekatan produk. Ini produk kan? C dan D adalah produk. Dan C kecil ini, C kecil ini dan D kecil ini adalah coefficient dalam chemical equation itu. Stoichiometric coefficient. Dalam tindak balas ini, maka hasil darab kepekatan, hasil darab kepekatan produk raised to the power yang mempunyai kuasa sama dengan stoichiometric coefficient bahagi dengan dibahagikan dengan hasil darab kepekatan reaktan. Ini dua reaktan kan? Kepekatan reaktan yang raised to a power sama dengan stoichiometric coefficient dia. Ini A kecil, B kecil akan sama dengan satu constant K. Ini adalah dalam bentuk yang lebih mudah. Law of mass action. Dan A, B, C, D kecil itu adalah stoichiometric coefficient. Dan K ini, constant ini, kita panggil equilibrium constant. Pemala keseimbangan. Ataupun equilibrium constant. Inilah law of mass action. Ya, kamu kena, you need to be able to define law of mass action dengan tepat, precisely. Okay? Okay, mari kita tulis satu contoh. Sekiranya madam ada tindak balas ini. SO2 menjadi SO3 selepas bertindak balas dengan oksigen. Okey, bagaimana kita boleh menuliskan dia punya law of mass action? Kepekatan SO3 kuasa 2, sebab ini dia punya, ini adalah dia punya produk kan? Ini adalah dia punya stoichiometry. So, ini adalah A tadi, ini adalah B. Dia ada satu produk sajalah C, dan ini C kecil. Ini adalah B kecil dia satu. Dan ini adalah A kecil. B kecil satulah. Okay. So, bila kita tulis dia punya law of mass action, concentration of the product, sebab dia ada satu saja produk, maka satu sajalah kita letak coefficient dia di atas. Kenapa dua? Sini dua. Ini letak situ. Okay. Kita bahagikan dengan, okay, hasil darab kepekatan reaktan. Raised to the power yang sama dengan stoichiometric coefficient dia ini adalah sama dengan ini. Ini sama. Okey. Dan yang ini satu ini adalah daripada sini. Ini ada satu ni. Okey, masukkan ke situ. Okey. Jadi ratio hasil darab ini adalah sama dengan pemala keseimbangan K.
K is a constant. Clear? That is how you write law of mass action bagi tindak balas SO2 dengan O2 menghasilkan SO3. Nah, panjang sikit kan? Jangan risau dia panjang. Kamu hanya perlu tahu siapa produk. Ini dua adalah produk. Siapa reaktan? Ini dua adalah reaktan. Dan adakah stoikiometri? Stoikiometri dia semua satu. Ini satu. Sini pun ada satu. Depan sini semua satu kan kalau tidak ada nombor. So stoikiometri dia semua satu. Maka dia punya law of mass action adalah concentration of product. Ini dan ini product. Raised to stoichiometric coefficient. Ni stoichiometric coefficient dia semua satu kan? Bahagi dengan concentration of reactant. Hasil darab concentration of reactant. Ini satu, ini satu. Raised to the power of its stoichiometric coefficient. Nah, satu juga. Okay. Ini sama dengan K. Kamu jangan sekali-kali lupa tulis ini. Okay, jom try. H2 plus I2 menjadi 2HI. Law of mass action dia, concentration of H2 kuasa 2. Ini, H2 pula, HI. Ini adalah, HI adalah produk. Ini dia punya stoichiometric coefficient, naik atas ini kan. Okay, concentration of product raised to the power of its stoichiometric coefficient bahagi dengan reactant. Nah, ini stoichiometric coefficient dia. Ini yang di depan sini tau. Yang di depan ini, bukan yang di sini, bukan ini. Jangan pula kamu salah sangka. Okay, so sama dengan satu constant. Jadi inilah caranya kita menuliskan law of mass action ataupun law of chemical equilibrium bagi tindak balas yang berbalik. Well, that's all for now. Check out the next video 8.2.1. Dalam video berikutnya ini, kita akan membincangkan dengan lebih lanjut pemala-pemala keseimbangan. Equilibrium constant K. See you then.